Bagi memastikan proses peralihan negara ke fasa endemik berjalan lancar dan selamat, rakyat kini memikul tanggungjawab yang besar untuk menjayakan usaha ini. Antara langkah yang harus dilaksanakan ialah mengukuhkan tindakan kesihatan awam kendiri dengan mengamalkan TRIIS, iaitu tes, yang pertama tes, melakukan ujian pengesanan COVID-19 secara kendiri sekiranya alami simptom-simptom jangkitan. Yang kedua, report, laporkan keputusan ujian pengesanan secepat mungkin di MySejahtera. Yang ketiga, isolate, iaitu lakukan kuarantin atau pengasingan kendiri dengan segera dan penuh disiplin sekiranya didapati positif, supaya tidak membahayakan orang di sekeliling. Yang seterusnya adalah inform, segera maklum kepada kontak rapat anda sekiranya didapati positif, dan dilaporkan juga semua kontak rapat melalui pautan di dalam MySejahtera, memaklumkan juga kepada CAC berhampiran sekiranya situasi kesihatan diri semakin merosot semasa menjalani kuarantin di rumah. Dan akhirnya adalah seek, iaitu dapatkan rawatan segera di pusat-pusat perubatan dan CAC berhampiran sekiranya mengalami gejala berat. Jadi saya ingin mengingatkan kepada semua pemilik-pemilik premis kedai makan, kedai-kedai runcit, pusat membeli belah, fasiliti-fasiliti sukan termasuk gym, pejabat dan lain-lain, untuk memeriksa status vaksinasi dan juga status risiko COVID-19 pelanggan di dalam aplikasi MySejahtera mereka. Langkah ini penting bagi memastikan risiko berlakunya jangkitan di dalam premis mereka adalah rendah. Jadi sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semua keluarga Malaysia yang selama ini sebahagian besarnya patuh kepada SOP. Dan seperti yang saya katakan, bahawa syarat untuk kita terus kekal bebas seperti ini adalah bergantung kepada tindakan kita untuk menjaga dan mengawal diri sendiri ataupun kawalan kendiri, bagi memastikan bukan sahaja kita selamat tetapi keluarga kita dan keluarga Malaysia di sekeliling kita terus kekal selamat.